Assalamualaikum, selamat pagi tu semua sahabat. Hari ni kita nak turun ke laut sama tekong kita, Cik Nek kita. Ya. Kita ni niat hati tu nak mencari ikan ketarak. Ni tekong kita. Kalau semua kan nak mancing, boleh roger dia. Dia boleh bawa orang mancing. Mudah-mudahan ada rezeki kita insya-Allah. Aduh, tak kena, Nek. Makan. Makan. Ah, ni dia. Kenapa ni, Nek? Ha? Alhamdulillah, syukur nikmat. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Dua kali lontar katanya. Test mesin baru kita Terang 301. Rod biasa je, BS Monster daripada Bulgen. Alhamdulillah, syukur. Okey, ini kita punya ikan. Ha, ni kita pakai jig daripada Proga. Ni ikan kita. Ikan apa, Nenek? Tak tahu lah ikan apa. Adik-beradik GT ni rasa kawan ni. Ya. Ha, okey. Alhamdulillah. Ni dia, Nek. Ha? Kapu, Nek. Alhamdulillah. Ah, ni dia. Baik,
Balik kejap je kan. Dia memang sana tu. Kena ingat tahu tak boleh. Macam mabuk. Ya, bisa kata aku. Ha? Macam mabuk. Wok tak sarap tadi. Nampak ada penuh kan? Makan pun dah tak lalu. Nak berok lah. Macam-macam hal. Memang jenis pemabuk. Huh, ni dia. Ni dia sahabat. Ni tadi umpan umang-umang kita pakai ni. Agak lah, kalau umang. Umpan special ke bonyo eh? Ah, umpan special. Ah. Masuk pula dalam karang dia. Lari juga. Ah, keluarlah kau. Naik. Dia bawa karang sahabat. Lepang. Ha? Fuh. Tak mau dia. Ni dia. Tarak ni. Tarak ni. Alhamdulillah syukur ni. Ya Allah, alhamdulillah. Ketarak gurak katanya. Ha. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Hai. Alhamdulillah ya Allah. Hai. Ha, syukurlah ya Allah. Aduh. Merasa juga katanya. Ketarak gurak nampak. Fuh. Alhamdulillah.